Pendapatan pengelola dan kontrak produk buah-buahan dan sayur-sayuran meningkat menerusi program jualan terus dari ladang. Platform yang disediakan Fama itu juga memudahkan pengguna memperoleh barangan keperluan pada harga patut. Baguslah, maknanya terkenalah sasaran yang Fama nak tu kenalah. Daripada mana kalau ayam tu daripada peternak ataupun yang kilang, daripada kilang. Ataupun kalau sayur pun daripada penanam sendiri. Maknanya dapat terus, maknanya dengan barang tu barang segar dan harga tu murah. Memang pasar tani ataupun pasar jualan langsung daripada ladang ni dengan harga yang berpatutan memberi impak ataupun memberi kebaikan kepada penduduk-penduduk yang kita katakan B40 lah. Ya, memang setiap kali ada program ni saya memang akan hadir sebab harga memang berbeza lah. Biasanya macam yang minggu lepas ada subsidi, harga pun kira-kira berbeza, kira bolehlah beli. Barang pun segar, ikan, ayam semua segar.